Hai, Assalamualaikum. Hari ini anda sekali lagi bersama dengan saya, Madam Ankis. Dalam sesi tutorial hari ini, saya ingin berkongsi dengan anda semua satu tutorial berkaitan dengan Whiteboard Maya yang anda boleh gunakan semasa sesi PDP online anda. Whiteboard yang saya maksudkan ialah daripada myViewBoard. So, macam mana kita nak akses myViewBoard? Pertama, kita kenalah login dan juga download installer untuk pastikan kita boleh guna whiteboard ni di desktop kita secara offline. So, kita type myViewBoard. Dan untuk kali pertama, dia akan bawa anda ke paparan seperti ini. Okey, untuk pertama kali menggunakan myViewBoard, anda perlu untuk sign up, tak kiralah menggunakan akaun Google, Microsoft ataupun Apple anda. Memandangkan saya dah pernah sign up untuk akaun myViewBoard ni, so saya just sign in menggunakan akaun Google saya dan saya menggunakan akaun MUIDL saya. Sebenarnya myViewBoard ni menawarkan pelbagai lagi aplikasi lain dan dalam tempoh pandemik ini sehingga Jun 2021 dia memberi akses premium kepada kita semua dan kita boleh juga buat kelas kita secara direct dengan pelajar menggunakan classroom yang ada dalam myViewBoard. Tapi dalam tutorial hari ini saya hanya nak berkongsi dengan anda berkenaan dengan whiteboard. Kenapa saya nak berkongsi berkenaan whiteboard ni? Okay, ini kerana whiteboard ini anda boleh download dan install di window anda ataupun di tablet anda ataupun di telefon bimbit anda. So, untuk install, anda perlu download installer, contohnya untuk window, dan instalkan di komputer anda. Setelah anda berjaya install myViewBoard versi whiteboard di komputer anda, ini adalah paparan yang akan keluar dan anda hanya perlu klik dan anda sedia untuk menggunakan whiteboard secara offline. Untuk penggunaan kali pertama, anda perlulah verify akaun anda. So, dia akan minta untuk anda sign in dengan akaun yang anda daftarkan sebelum ini dan akan keluar notification seperti ini di mana you have signed in successfully. Now, anda boleh gunakan whiteboard anda secara offline. Okey, seterusnya, apa yang menarik tentang myViewBoard whiteboard berbanding whiteboard lain? Yang pertama tadi, saya dah bagi tahu anda boleh gunakan secara offline. Ini bermaksud anda boleh guna dua mode. Yang pertama, preparation mode untuk anda sediakan dulu bahan dan sewaktu sesi Google Meet, Zoom ataupun anda mengajar secara online, anda boleh present the screen dan boleh respond directly. Contohnya menulis ataupun menanda pada board anda. Okey, so ini adalah paparan yang anda akan lihat. Pertama, saya akan tunjukkan berkenaan dengan background. Okay. Ada pelbagai background yang anda boleh pilih. Anda juga boleh masukkan sendiri gambar yang anda daripada komputer anda ataupun nak gunakan sahaja template-template yang telah dibekalkan. Okay, dalam myViewBoard ni sebenarnya ada banyak template-template. Okay, contohnya untuk hari ini, saya nak pilih template ini. Okay, template lautan. Dan dia akan minta anda pilih sama ada this page atau apply to all page. Okay, so saya nak pilih this page. Okay. So, selain daripada itu, okay, anda juga akan boleh gerakkan apa yang ada di whiteboard anda dengan simbol ini ataupun berada pada presentation mode. Bila saya tekan presentation mode, okay, so tools yang ada di tepi ni akan semakin berkurangan. Untuk kembali, kita klik balik this one. Dan kita akan balik kepada preparation mode. Okay, kita juga boleh direct search. Okay, walaupun offline, sekiranya kita ada internet, kita boleh search dan ambil bahan melalui ikon Chrome ni. Okay, kita just typekan je apa-apa yang kita nak tengok dan kita boleh include ke dalam whiteboard kita boleh annotate ataupun kita boleh capture dan sebagainya.
Seterusnya, kita pergi pula kepada bahagian bawah ni, toolbar yang ada di bahagian bawah. Okay, yang paling menarik, okay, kalau tengok kat sini kita ada window, okay, kita ada conference, kita ada screenshot, okay, untuk gerakkan objek. Okay, dan yang paling saya suka ialah magic box. Okay, bila anda klik magic box, sebenarnya ada pelbagai fungsi yang ada. So this one adalah file. Kita ada juga sticky note di mana anda boleh letakkan sticky note di sini dan pilih untuk tab kelas hari ini. Okey, dan kita boleh boldkan, besarkan tulisan dan sebagainya. Okey. So kalau terlalu kecil ke apa semua kita boleh adjust lah. Okey, size benda ni pun kita boleh adjust. So pastikan kita pilih this one dan kita boleh gerakkan dia. Okay. So selain daripada itu, dekat magic box juga ada fungsi-fungsi ini. Contohnya, sekiranya anda buat quiz, okay, anda boleh keluarkan timer anda dengan cara anda drag keluar. Okay. So anda tengok kat sini, kita boleh start dan dia akan start count. Okay, bergantung kepada aktiviti yang sedang anda laksanakan. Okay, kalau tak nak, kita boleh klik saja pangkah. Okay, kalau this one, kita boleh delete. Right, seterusnya, dalam kita punya magic box ini juga, kita boleh masukkan dokumen-dokumen lain. Contohnya dari Words, PDF ataupun PowerPoint yang kita dah prepare. Okay, so kita pergi saja pada file. So pilihlah dekat mana dokumen anda. Contohnya saya punya dokumen adalah di desktop saya dalam bentuk PowerPoint. So bila saya klik, dia akan automatic masukkan file anda. Dia akan keluar notification, would you like to import your PowerPoint? So kita pilih yes dan automatically sekiranya PowerPoint anda ada 5 page, so 5 page dia akan tambah dalam kita punya slide. Contohnya PowerPoint saya tadi ada beberapa page. Barulah page kita yang tadi. Okay. So, itu dari segi dokumen. Okay. Selain daripada tu, apa lagi kita boleh buat? Okay. So, kita boleh tambah words. Okay. Contohnya anda nak buat title hari ni, topik kita adalah biodiversity. Okay. Animal biodiversity. So, kita boleh pilih tulisan apa yang kita nak. Sama je macam anda prepare di PowerPoint ataupun anda buat di Canva atau sebagainya. Okay, pastikan anda highlight kalau nak tukar size atau sebagainya. Okay. Okay, untuk gerakkan sesuatu objek yang ada, kita kena gunakan figure lasso ni. Okay, so barulah kita boleh gerakkan ke tengah, ke kiri, ke kanan. Dan kalau anda perasan, bila saya aktifkan lasso saya, dia akan keluar a few function dekat tepi ni. Contohnya untuk delete, untuk lock, untuk cut, copy. Kalau saya copy, okay, kita paste. Dah keluar satu lagi. Dan ada pelbagai lagi fungsi, contohnya untuk rotate dia, okay, dan sebagainya yang anda boleh explore. Okay. Selain daripada itu, okay, anda juga boleh buat bentuk. Pilihlah bentuk apa yang anda nak buat. Contoh saya pilih triangle, okay, ataupun saya pilih square. Okay, semuanya bila kita dah buat, okay, you all boleh sama ada delete ataupun apa-apa apabila menggunakan lasso function ni. Okay. Next ialah macam mana kalau kita nak gunakan untuk mengajar nota yang kita dah prepare dalam bentuk PDF atau sebagainya. Okay. Kita juga boleh annotate apa yang kita dah buat ni. Okay. Saya tunjukkan kepada anda. Contohnya saya buka magic box. So saya ambil dokumen saya, contohnya this one. Okay. Okay. So inilah dokumen saya yang saya dah prepare sebelum ni di Canva. Okay. Dan sewaktu saya mengajar, contohnya saya menggunakan Google Meet dan saya present screen saya just perlu buka, okay, saya punya whiteboard.
Okay, dan saya boleh mengajar pelajar secara direct dengan aktifkan pen. So untuk pen ni ada banyak lagi warna, ada saiz, ada pelbagai jenis berus dan sebagainya. So sambil mengajar, kita boleh annotate ataupun menulis kepada pelajar kita untuk highlight benda-benda yang penting. Contohnya saya nak cakap Kingdom Animalia terdiri daripada 9 filem. Molluska. Kita juga boleh paste student kita punya kerja dan tanda secara live. Di mana kita convertkan je ataupun kita buka je words ke PowerPoint dan sebagainya dan kita boleh menanda secara live dan para pelajar kita nampak perkara tu. Dan sekiranya salah, kita boleh padam. Let's say kita nak pastikan apa yang kita dah buat ni pelajar boleh tengok kembali selepas habis daripada kelas tapi bukan dalam bentuk video. Ataupun kita nak simpan sebagai record apa yang kita ajar. So kita boleh klik pada gambar folder ini dan dia akan keluar pelbagai option untuk anda save. Biasanya saya akan pilih option save as. So untuk save as, sekiranya anda pilih save as, dia akan automatically save dalam format myViewBoard. Maksudnya, kalau anda tak ada myViewBoard, anda tak boleh buka. Selain daripada tu, anda juga boleh export. Bila kita export, kita akan pilih lokasi kat mana kita nak export. Contohnya, saya export di mana bahan GC ni. Tapi kita boleh pilih format apa yang kita nak. Kita nak dalam bentuk PNG, JPEG, PDF atau sebagainya. So sebagai nota untuk rujukan pelajar apa yang kita dah ajar sepanjang kelas, biasa saya akan pilih PDF. So saya pilihlah nota Animalia. Let's say. Dan kita klik right. Dan automatik dia akan convertkan setiap page yang kita ajar tadi, yang kita annotate tadi dalam bentuk PDF. So, kita semua bolehlah kongsikan folder tu dengan pelajar untuk rujukan mereka di hujung kelas ataupun rujukan pada mana-mana pelajar yang tak dapat join dengan Google Meet kita. Menarik kan berkenaan dengan myViewBoard ni? Saya tak kata myViewBoard ni adalah yang terbaik yang pernah saya gunakan, tapi apa yang saya suka tentang myViewBoard ini ialah terdapat pelbagai option untuk saya jadikan presentation saya lebih variety dan lebih mudah dekat satu tempat sahaja. So saya harapkan rakan-rakan di luar sana akan cuba menggunakan Whiteboard by myViewBoard ini sebagai option. Dalam tutorial-tutorial akan datang, mungkin saya akan kongsikan yang lain berkenaan dengan myViewBoard, contohnya classroom dan sebagainya. Sekian dulu dari saya. Assalamualaikum.